Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah testing 1 2 3 dari Sungai Tangkas. Mohon respon suara insyaAllah. InsyaAllah malam ni di masjid untuk live Masjid Baitul Amin Puchong. Untuk Masjid Baitul Amin Puchong, insyaAllah. Mohon sahabat-sahabat dari Baitul Amin kita share dulu insyaAllah. Mohon komen suara insyaAllah. 1 2 3 4 testing 1 2 3 4. InsyaAllah sama-sama share Masjid Baitul Amin ataupun dulu Masjid Husna Al-Husna, insyaAllah sama-sama share tolong insyaAllah. Sebentar tunggu isyak. Korea Masjid Husna insyaAllah. InsyaAllah mohon share karya Masjid Baitul Amin atau Masjid Al-Husna dulu. Saya buat live untuk masjid ni insyaAllah malam ni. Kalau ikut jadual biasa malam ni Ahad pertama ya, insyaAllah. Sama kita sambung. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. A'udzubillahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar. Wal izzatu lillahi wa rasulih. Allahumma aghnina bihalal haram sifat bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wid ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu zuwayullah. Bismillah masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah masyaallah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah jumpa lagi untuk pengisah maghrib kita daripada pagi tadi di surau Qariyah Salak Jaya, Taman Salak Jaya. Kita sambung lagi petang ni untuk bab silaturahim. Siapa yang di kitab boleh buka muka surat 140 insyaAllah. Ya, insyaAllah Masjid Baitul Amin di Taman Warisan, Taman Ihsan, Taman Warisan, Taman Warisan insyaAllah. Untuk lagi barakah malam ni kita mula dengan surah Al-Fatihah insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Kita terus buka muka surat 140 ya.
sambungan pagi tadi bab silatul rahim, insyaallah, yakni menghubungi kerabat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hasan Al-Basri berkata, jika manusia terlampau menunjukkan ilmunya, mengabaikan amal perbuatannya, dan kasih sayang hanya dengan lidah, sedang dalam hati mereka penuh rasa benci dan memutuskan hubungan family, maka mereka yang akan terkutuk ataupun dilaknat oleh Allah, maka dipekakkan dan dibutakan mata hati mereka. Ni, ya. Hebat dia, kata atau Al-Hasan Al-Basri, hebatnya manusia itu terlampau menunjukkan ilmunya, ya, menunjuk. Betul, orang tahu dia ada ilmu, tapi nak sangat orang ketahui hebatnya ilmunya, kemudian dia mengabaikan amal perbuatannya. Ilmu hebat, amal tu diabaikan. Dan kasih sayang hanya dengan lidah. Berucap tu lafazan dia hebat untuk dengan lidah saja, bukan dengan hati dia. Sedang hatinya penuh rasa benci, ya. Kemudian putus pula hubungan family. Bab kerabat dia, silaturahim dia dengan keluarga dia putus, maka Allah laknat mereka ini yang buat perangai macam ni. Allah laknat je, maka dipekakkan telinga dia, ya. Bila ditegur tak jadi apa, bila diperingatkan tak jadi apa, pekak telinganya. Telinga tak pekak, tapi dipekakkan telinga, tak terasa apa. Kemudian dibutakan mata hati mereka. Mata tak buta, hati tu tak nampak apa. Ya Allah tunjuk peringatan, langsung tak nampak apa. Abu Laid As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanad dari Yahya bin Salim bin Salim berkata, dahulu di Mekah ada seorang berasal dari Khurasan ni Parsi, seorang soleh, dan orang-orang selalu meletakkan segala harta mereka kepadanya untuk dijaga. Maka ada seorang meletakkan kepadanya wang 10,000 dinar. Lalu ia pergi untuk kepentingannya. Kemudian orang itu kembali ke Mekah, sedang orang yang diimanahkan untuk menjaga itu telah mati. Maka ia bertanya kepada keluarga dan anak-anaknya tentang harta jagaannya. Dijawab, kami tidak mengetahui apa-apa, sebab dia tidak memberitahu apa kepada kami. Lalu orang itu hanya tanya kepada ulama-ulama fuqaha yang banyak sekali di Mekah. Saya dimanahkan kepada fulan 10,000 dinar. Kini orang itu telah mati. Saya bertanyakan kepada keluarga dan anaknya. Mereka menjawab tidak mengetahui hal itu. Maka bagaimanakah pendapat? Tanya alim ulama. Jawab ulama yang ditanya itu, kami mengharapkan semoga orang itu min ahlil jannah. Nanti malam jika telah lewat tengah malam, pergilah engkau ke Zamzam dan pergilah namanya. Panggillah namanya dalam perigi Zamzam itu. Katakanlah pada ya fulan bin fulan, saya telah titipkan kepadamu itu. Maka dilaksanakan nasihat itu, dipanggil nama orang itu sampai 3 kali, tetapi tidak ada jawapan. Maka kembali pada ulama dan beritahu kepadanya. Mereka berkata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kami khawatir kalau kawanmu itu ahli neraka, kerana engkau pergi ke Yaman. Sekarang kau pergi ke Yaman dan pergi ke Beirut. Sana ada perigi, jika lewat tengah malam pergilah. Engkau panggillah, ya fulan, saya lah titipkan wang kepada mereka. Ketika itu dipanggil 1 kali telah mendapat jawapan. Lalu ditanyakan, kasihan engkau, mengapakah engkau ke sini? Padahal engkau dahulu orang yang baik. Jawabnya, saya mempunyai family di Khurasan, maka saya putuskan hubungan dengan mereka sehingga mati. Maka Allah menuntut aku dengan ini dan menempatkan diriku di sini. Adapun hartamu masih tetap ada dan saya tidak mempercayakan harta kepada siapa pun, walau terhadap anak-anak saya. Harta itu saya tanam di rumah, maka engkau minta izin pada anakku untuk masuk ke rumah, kemudian engkau masuk dan gali tempat yang saya tunjukkan. Segera ia kembali dan minta izin anak-anaknya menggali tempat yang ditunjukkan itu. Maka benar bahawa hartanya masih utuh semuanya. Ini cerita
cerita orang yang betul-betul amanah, ya, tapi kesilapan dia memutuskan hubungan family dia, tercampak ke tempat yang tak sepatutnya. Abu Laid As-Samarkandi berkata, jika seorang itu dekat dengan family, maka hubungan family itu berubah berupa hadiah-hadiah. Dipesankan kita jaga bab family kita, hubungannya. Pasal hubungan family lah yang hebat, ya. Jaga hubungan family terlalu hebat, kehebatannya dengan Allah Ta'ala dicukupkan, ya, rezeki dan macam-macam berupa hadiah-hadiah, ya. Jika seorang itu dekat dengan family, maka hubungan family itu berupa hadiah-hadiah dan silaturahim, yakni ziarah. Jika tidak dapat membantu dengan harta, maka cukup dengan tenaga. Jika jauh, maka hubungannya dengan surat menyurat. Jika dapat mendatangi mereka, maka itu lebih utama. Itu dipesan kita. Tak terdaya nak bagi hadiah ataupun ziarah, kita bantu mereka dengan harta. Tak boleh juga cukup dengan tenaga. Tak boleh juga kita jaga hubungan kita dengan surat menyurat. Surat dulu, sekarang telefon, macam-macam kita boleh hubungi. Dan dapat datangi mereka lebih utama. Dapat berjumpa lagi hebat, ya. Tu silaturahim yang terbaik, kita cari jalan. Ketahuilah bahawa silaturahim tu mengandungi 10 keuntungan, ya. Ada 10 keuntungan jaga silaturahim. Diceritakan dalam kitab ni ada 10 kelebihan atau keuntungan menjaga silaturahim. Yang pertama, keuntungan bila jaga silaturahim, pertama, mendapat keredaan Allah, sebab Allah menyuruh bersilaturahim. Kita nak cari dalam dunia ini, satu yang paling hebat ialah keredaan Allah. Macam mana? Salah satunya jaga silaturahim. Untungnya, kelebihan, keuntungan menjaga silaturahim yang pertama, dapat keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, menggembirakan mereka kerana ada hadis yang mengatakan bahawa seutama-utama amal ialah menyenangkan orang mukmin. Itu. Gembirakan mereka dengan hadis. Kerana ada hadis. Bila jaga ke silaturahim, kita gembirakan apa yang kita hubungi. Ya, tak kira adik-beradik, tak kira jiran, tak kira siapa dalam taman ataupun kampung, jaga silaturahim itu menggembirakan mereka. Ada hadis mengatakan bahawa seutama-utama amal yang menyenangkan orang mukmin. Tidak tak menyusahkan, tak menyulitkan orang. Kita menyenangkan hati orang mukmin. Seutama-utama amal. Yang ketiga, keuntungan orang bersilaturahim, kegembiraan malaikat. Ya, kegembiraan malaikat kerana malaikat senang dengan silaturahim. Malaikat hebat. Kiralah malaikat rahmat aku. Suka dia. Sebab tu bila orang masuk dalam rumah kita, dia dikatakan ulama, mengatakan masuk tetamu ke rumah kita, masuk lagi 1000 rahmat. Ni kegembiraan malaikat kerana malaikat senang dengan silaturahim. Tak ada malaikat yang susah hati, ya. Malaikat ni suka bila kita jaga silaturahim. Keempat, keuntungan silaturahim mendapat pujian kaum muslimin. Itu untungnya bersilaturahim, ya, mendapat pujian kaum muslimin. Islam tu suka, kaum muslim suka bab silaturahim. Tak ada siapa yang larang untuk jaga silaturahim. Yang kelima, menjengkelkan iblis. Bencinya iblis terhadap orang yang bersilaturahim. Kenapa? Iblis suka benda yang bergaduh. Tu pergaduhan utama, pembunuhan pertama akibat pujukan iblis. Qabil dengan Habil. Itu hebatnya. Benci iblis.
Yang keenam, menambah umur. Jaga silaturahim, umur bertambah panjang. Macam pagi tadi kita baca, sepatutnya mati lagi 3 hari, Allah tambahkan lagi pasal silaturahim. Allah tambahkan umur daripada 3 hari jadi 30 tahun. Putus hubungan silaturahim, elok jadi 30 tahun, jadi 3 hari. Skill kehebatan, kelebihan yang Allah bagi, iaitu menambah umur. Jaga silaturahim. Menjadi keberkatan rezeki. Siapa jaga silaturahim, rezeki kecil, rezeki besar, tetap ada keberkatan. Semua boleh rasa, semua boleh makan, semua boleh menikmati rezeki yang barakah. Itu penting, tak kira. Nombor 7, keberkatan rezeki bila jaga silaturahim. Ke-8, menyenangkan orang-orang yang telah mati, kerana orang yang telah meninggal itu senang jika anak cucunya bersilaturahim. Sebab tu jangan lepas peluang. Pak, mati ayah kita, mati ibu kita, suka dia di dalam kubur melihat anak cucunya bersilaturahim. Sambung terus bab mesra silaturahim tu kepada adik-beradik, anak cucu dan macam-macam. Kerabat tu tak berhenti, sambung kesinambungan bersilaturahim. Suka orang yang dalam kubur. Sebab tu kita ni sebagai anak wakil lah. Bila balik kampung tu, jangan balik kampung tengok kubur tu balik, rugilah. Kita nak orang tua dalam kubur tu seronok. Caranya salah satu, kita jumpa adik-beradik ibu kita, adik-beradik ayah kita yang hebat, sahabat-sahabat ayah kita, sahabat-sahabat ibu kita. Sambungkan silaturahim. Sebab tu pentingnya berkenalan dengan kerabat kedua ibu bapa kita. Yang ke-8, 9, kelebihan keuntungan orang bersilaturahim, memupuk rasa cinta. Memupuk rasa cinta di kalangan family sehingga suka membantu bila membaikkan bantuan mereka. Tu memupuk rasa cinta keluarga kita, dalam keluarga kita, hingga suka membantu, tak pernah lekang, saling membantu. Tu bab kasih sayang dalam rumah. Tu silaturahim timbulkan rahmat. Rahmat tu turun ke dalam keluarga, timbulnya bab kasih sayang. Yang ke-9. Yang ke-10, untungnya bersilaturahim, bertambahnya pahala jika ia mati, sebab selalu ingat kepadanya jika telah mati dan mendoakan kerana kebaikannya. Pahala tak berhenti, tuan. Bila jaga silaturahim kita, pada yang kenal, pada yang tak kenal, pada jiran, pada teman, pada sahabat, silaturahim kita jaga, pahala kita non-stop. Yang kenal kita, yang sayang kita, terus doakan kita, walaupun kerabat dekat, walaupun kerabat yang jauh. Sebab tu janganlah bersengketa, teruskan. Macam mana dia burukkan kita pun, kita tetap terima, kita tetap teruskan. Perangai jangan kita gambarkan, jangan kita fikirkan. Yang penting tanggungjawab kita pada silaturahim tu. Bertambahnya pahala jika ia mati, sebab selalu ingat kepadanya jika telah mati dan mendoakan kerana kebaikannya. Semua orang ingat padanya. 10 keuntungan bila bersilaturahim. Saya ulang balik, Yang pertama, mendapat keredaan Allah, sebab Allah menyuruh bersilaturahim. Yang kedua, menggembirakan mereka, kerana ada hadis mengatakan bahawa seutama-utama amal ialah menyenangkan orang mukmin. Yang ketiga, keuntungan silaturahim, berkegembiraan malaikat kerana malaikat senang dengan silaturahim. Keempat, mendapat pujian kaum muslimin, dapat pujian. Kelima, menjengkelkan bencinya iblis, benci bab silaturahim. Yang keenam, menambah umur, panjang umur kita. Yang ketujuh, menjadi keberkatan rezeki, ada barakahnya rezeki. Yang ke-8, menyenangkan orang-orang yang telah mati,
Kerana orang yang meninggal itu senang jika anak cucunya bersilaturahim. Kesembilan, memupuk rasa cinta di kalangan family sehingga suka membantu bila membaikkan bantuan mereka. Bersilaturahim. Yang ke-10, kelebihan bersilaturahim bertambahnya pahala jika dia sendiri mati, sebab selalu ingat kepadanya jika telah mati dan didoakan, mendoakan kerana baiknya dulu, kebaikannya yang dilakukan sewaktu dia bersilaturahim. Tu 10 kelebihan keuntungan bersilaturahim. Anas radhiyallahu anhu berkata, 3 macam orang yang akan berada di bawah naungan Allah pada hari kiamat. Bentar. Anas radhiyallahu berkata, 3 macam orang yang akan berada di bawah naungan Allah pada hari kiamat. Ada 3 macam naungan orang yang berada di bawah naungan pada hari kiamat, naungan Allah Ta'ala. Yang pertama, orang yang di bawah naungan Allah Ta'ala, yang pertama, hubungan family diberkati umurnya dan dilapangkan kuburnya dan rezekinya. Allah tu sayang Allah Ta'ala. 3 macam orang yang akan berada di bawah naungan Allah pada kiamat. Orang yang menyambung hubungan family, iaitu silaturahim, diberkati umur. Umur tu diberkati, maksudnya umur dia tak ada lain. Barakah umur, digunakan sepenuhnya. Orang putih kata utilize, dipergunakan umur tu sebenar-benarnya yang Allah bagi, dengan ibadahnya, dengan kebajikannya, dengan yang paling hebat, menghubungi silaturahim, family, jaga silaturahim. Kemudian kubur orang tersebut dilapangkan kuburnya. Biasa kubur sempit, cukup-cukup makan untuk badan kita kubur. Tapi orang yang jaga silaturahim ni, Allah jaga dengan naungannya, kita dilapangkan kubur sehebat-hebatnya. Dan dilapangkan juga rezekinya. Tak berhenti rezeki, berturutan sampai generasi yang seterusnya, walaupun dia mati. Tu barakahnya. Yang kedua, wanita yang ditinggal mati oleh suaminya dan meninggalkan anak-anak yatim, lalu dipeliharanya sehingga mereka kaya atau mati. Orang yang bawah naungan Allah Ta'ala, orang yang ditinggalkan suaminya, wanita yang ditinggalkan suaminya, kemudian meninggalkan anak yatim, dipeliharanya anak tersebut sehingga mereka jadi kaya dan sampai mati dijaganya anak tersebut. Itu pun di bawah naungan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang ketiga, orang yang di bawah naungan Allah Ta'ala, orang yang membuat makanan lalu menjemput anak-anak yatim dan orang-orang miskin. Itu pun hebat. Bukan nak meniaga, bukan nak dijual, tapi dia nak diberi pada fakir miskin ataupun anak-anak yatim. 3 golongan tersebut dinaungi oleh Allah Ta'ala. Ulang balik. Yang pertama, orang dinaungan Allah Ta'ala 3. Pertama, orang yang menyambung hubungan family. Yang kedua, wanita yang ditinggal mati suaminya, meninggalkan anak yatim, dipeliharanya dan dipelihara hingga mereka besar, ya kaya hingga mati. Yang ketiga, orang yang membuat makanan untuk menjemput anak yatim dan fakir miskin. 3 golongan tersebut di bawah naungan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. InsyaAllah. Al-Hasan, sikit lagi. Al-Hasan berkata, Rasulullah SAW bersabda, 2 langkah manusia yang disukai oleh Allah. 2 langkah manusia yang disukai oleh Allah. Pertama, langkah menuju sembahyang fardu. Langkah yang pertama,
Dua langkah yang Allah suka, iaitu pertama, langkah menuju sembahyang fardu. Waktu sembahyang fardu ni tak boleh tangguh-tangguh. Ada peluang ke masjid terus. Ada peluang ke surau, ke musola. Sekarang masih tak berpeluang ke tempat sembahyang kita di rumah. Anggaplah rumah kita macam masjid. Create suasana masjid di rumah. Tinggal lagi 2-3 hari kot, insyaAllah. 10 hari bulan diumumkan boleh ke masjid ikut SOP. Mudah-mudahan makin lagi dibagi peluang oleh Allah Ta'ala. Bersyukur kita. Yang penting, langkah yang disukai oleh Allah Ta'ala ialah yang pertama, langkah menuju sembahyang fardu. Allah suka orang yang tertunggu-tunggu menunggu waktu sembahyang. Tak sabar-sabar untuk tunggu waktu sembahyang. Daripada satu waktu ke satu waktu. Pasal apa? Hati dia tergantung-gantung dengan Allah Ta'ala, tergantung-gantung dengan masjid. Yang kedua, langkah yang disukai oleh Allah Ta'ala, Rasulullah SAW bagi tahu, dan langkah menuju silaturahim kepada kerabat dan kepada kerabat yang mahram. Langkah yang Allah suka. Yang kedua, langkah menuju silaturahim kepada kerabat yang mahram, kerabat yang kita punya lah, kerabat yang dekat dengan kita. Bila bersalam tu memang kita boleh salam kerabat yang paling dekat dengan kita. Langkah kita silaturahim. Pertama, jaga solat. Kedua, jaga silaturahim. 5 perkara sesiapa yang melaziminya bertambah hasanatnya bagaikan bukit yang besar dan dilapangkan rezeki. 5 perkara siapa yang lazimi bertambah hasanat, bertambah pahala dia, bagaikan bukit yang besar, kemudian dilapangkan rezeki. 5 perkara ni kena ada. Yang pertama, siapa yang selalu bersedekah sedikit ataupun banyak. Ni orang yang dilapangkan hasanatnya, tambah hasanatnya bagaikan bukit. Bukan kecil tuan, bukit. Hebatnya. Yang kedua, bersedekah sedikit ataupun banyak. Yang kedua, orang yang menghubungi family dan kerabat. Dilapangkan rezeki dia, dilapangkan ditambah hasanatnya, pahala tu bertambah. Dia hubungi family. Kita ada kemudahan, hubunglah. Walaupun tak balik-balik, kita hubung. Ada WhatsApp, ada Instagram, ada telefon, ada Facebook, macam-macam. Semua boleh call, video call, ada Zoom, semua cukup. Tak logik kita tak boleh hubungi keluarga kita zaman sekarang. Yang ketiga, orang yang selalu berjuang untuk menegakkan agama Allah Ta'ala. Ni lagi hebat lah. Jangan bimbang, jangan risau. Allah lapangkan rezeki, Allah tambahkan pahala kita. Memperjuangkan agama Allah Ta'ala. Tu, tegakkan agama. Ni, kita doa biar tutup semua pub, semua kelab, semua benda-benda yang menghala kepada bab maksiat. Kita doa sama-sama, tutup terus. Tak payah keluarkan lesen lagi. Kita tutup terus. Buat untuk orang yang boleh minum lah, orang kafir lah, orang bukan Islam. Itu pun kita pencilkan lah. Planning bagus-bagus lah, rancang lah. Jangan sampai terbiar, sampai terekspos untuk orang Islam. Tak payah. Orang Islam, cara orang Islam. Tak boleh. Jangan kata, oh tak ikut zaman. Jangan. Islam tak ikut fashion, Islam tak ikut zaman. Islam tak ikut fashion, tak ikut zaman, tak ikut trend. Zaman ikut Islam. Bukan ikut, wajib ikut Islam. Tutup. Bukan beku lagi, tutup terus. Bimbang generasi akan datang terikut-ikut dengan perangai yang tak sepatutnya sebagai umat Islam. Tutup terus. Ramai sangat orang mati kena langgar orang mabuk. Janganlah sampai buat orang yang tak mabuk nak langgar orang yang mabuk. Ni kita ada peluang, ada peringatan daripada Allah Ta'ala. Tegakkan agama. Bila tegak agama, pastikan yang haram jadi haram terus. Haramkan terus. Kenapa nak biarkan masih lagi nak diraikan? Kenapa nak raikan? Bimbang, tahu Allah murka tanah umat Islam dibuat maksiat dengan kelab-kelab. Ada benda-benda lain yang halal untuk diperniagakan. Macam-macam perniagaan ada. Islamik.
penting tu Islamic management, pengurusan secara Islam. Follow je lah, ada dalam kitab. Takut pada Allah Ta'ala, takwa sebenar-benarnya. Zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Nak jadi orang bertakwa, ikut apa yang ada dalam kitab. Allah tunjukkan, Nabi arahkan. Janganlah tangguh lagi tuan-tuan. Kita mohon pihak yang berkenaan, mohon kita teruskan syiar Islam, baru kita dapat keberkatan. Dah ada contoh negara Islam macam-macam, negara yang ikut hukum-hukum Islam. Allah jaga sebenar-benarnya dengan sayangnya Allah Ta'ala tu. Mohon kita doa, mohon tinggalkanlah bab arak, tinggalkan bab yang haram. Berhentilah meniaga-meniaga yang haram tu. Ada meniaga yang halal, kenapa nak tunggu benda yang tak sepatutnya kita berniaga? Dah tahu dah, kita sendiri mengaku inna dina indallahil Islam. Kenapa lagi masih lagi nak follow? Sama macam makanan sama. Maka kata Tuan Guru Ustaz Abdul Somad, banyak kali dia pesan, sampai bila kita nak makan makanan yang haram? Kita mengaku Islam, kita sembahyang, inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Pagi minta lagi Allahumma hdini fi man hadait. Bayang lagi rabbil firli warhamni wajubni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afanni. Mohon kepada Allah Ta'ala, minta jalan yang lurus, ihdinas siratal mustaqim. Minta hidayah, Allah bagi macam-macam. Kenapa nak masih lagi kita nak raikan yang tak sepatutnya kita raikan? Terus cari jalan. Kita sekarang berpeluang nak tegakkan agama Islam. Kenapa nak berundur lagi? Kenapa nak takut lagi? Yang penting takutkan Allah Ta'ala. Ingat, zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Jangan mengundang kemurkaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini musibah yang kita sedang hadapi, salah satu kemurkaan Allah Ta'ala. Pasal perangai kita masih setuju dengan benda-benda yang tak sepatutnya kita setuju. Masih kita leka. Janganlah. Cukup. Dengan adanya peringatan ini, cukup kita cari jalan untuk tegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keempat, orang yang selalu berwuduk. Orang yang selalu berwuduk orang yang selalu berwuduk dan tidak membazir penggunaan air. Ni jaga juga, dipesankan orang yang hebatnya perkara yang lazimnya bertambah pahala, bertambah pula dilapangkan rezekinya. Jaga bab wuduk dia, tidak membazir penggunaan air. Hati-hatilah. Ya. Bila ke masjid, ke surau, jagalah wuduk kita. Jangan buang air melampau-lampau sangat. Kena ingat peringatan Allah Ta'ala. Ada orang tak ada air. Ada orang masih lagi tercari-cari air. Sumber air tak ada. Di Kemboja, di Vietnam, di Kemboja, negara yang majoriti bukan Islam, ada lagi yang Islam susah nak dapat air. Yang kelima, akhir sekali, orang yang tetap taat kepada kedua ayah bondanya. Ni. Carilah jalan bersama kedua ibu bapa kita. Jangan sampai kita tinggal ibu dan ayah kita. Ya. Bila Allah test kita dengan corona ni, sampai kita tak dapat beraya untuk kedua bapa kita, ibu dan ayah kita. Jangan sampai itu. Tu yang diceritakan, ada 3 golongan. 3 golongan dia bagi peluang tetap masuk ke dalam neraka. Yang pertama, orang yang berpeluang berpuasa 30 hari Ramadan, tapi tak menjiwai, tak menghayati Ramadan. Habis Ramadan, dia tetap masih ahli neraka. Diaminkan oleh Rasulullah. Waktu Jibril bisikkan pada Nabi Muhammad SAW, waktu nak baca khutbah, Nabi aminkan. Naik satu step lagi untuk baca khutbah. Jibril bisikkan lagi, umatmu diberi peluang untuk berselawat, tapi masih lagi tak nak lafazkan bab selawat.
Dekut sangat lidah tu nak berselawat. Akhirnya campak juga ke dalam neraka. Nabi kata amin. Yang ketiga tu yang hebat, umatmu diberi peluang untuk berbuat kebajikan kepada kedua orang tuanya semasa hidup, tapi masih tak nak buat. Umatmu layak masuk ke dalam neraka. Tu sebab tu kita ada peluang ni, dah boleh balik dah. Jenguklah kedua ibu bapa kita. Yang ada ayah, jenguklah ayah. Yang ada ibu, jenguklah ibu. Jangan sampai kita kadang-kadang kita tak perasan. Cuba renung sebelum PKP, sebelum corona ni. Dulu kadang-kadang kita balik Ramadan, kita tak nak balik. Sebulan Ramadan tak nak balik. Dia cuma tunggu waktu puasa. Ada golongan tersebut Ramadan langsung tak nak balik. Bila ditanya untuk puasa saja, untuk raya saya balik. Terlupa pahala hebat waktu Ramadan tu bersama kedua bapa kita. Banyak berlaku. Sekarang Allah bagi sekali 30 hari Ramadan tak balik, tak boleh balik langsung. Sampailah raya pun tak boleh. Takkan kita tak terasa peringatan Allah Ta'ala tu. Sebaik ada lagi orang tua, cari jalan untuk balik, untuk berbuat yang terbaik. Lepas tu, orang yang tetap taat kepada orang tua, ayah dan bondanya, dibagi peluang untuk takut kita balik untuk pada Allah Ta'ala, itu balik pada ayah bunda kita. Tu dia 5 golongan yang melazimi, 5 golongan siapa yang melaziminya bertambah hasanahnya, bertambah pahala, kemudian dilapangkan rezekinya. Saya ulang balik 5 tu. Siapa yang selalu bersedekah sedikit ataupun banyak. Selalu bersedekah sedikit ataupun banyak. Sering bersedekah. Yang kedua, orang yang menghubungi family ataupun kerabat. Yang ketiga, orang yang selalu berjuang untuk menegakkan agama Allah. Yang keempat, orang yang selalu berwuduk dan tidak membazir penggunaan air. Yang kelima, orang yang tetap taat kepada kedua ayah bondanya. Ya. Tu antaranya kita jaga, jangan kita tangguh. Habis dah bab malam ni, iaitu bab silaturahim. Ya, saya nak tambah sikit amalan-amalan dipesankan oleh tuan guru kita. Antaranya, kita ni dah masih lagi dalam keadaan bermusibah. Dipesankan kita beramal untuk senangkan hati kita ni, untuk bersihkan hati kita. Kalau boleh satu hari tu laksanakan 10 perkara. Yang pertama, zikir sebelum tidur. Maksudnya kita ni jangan berhenti bab zikir waktu tidur. Nak tidur tu berzikir, jangan langsung tak berzikir. Tolong kita berzikir sebelum, sambil kita baca doa tidur, lepas tu berzikir subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar 33 kali. Kalau boleh amalkan dengan Quran sekali. Tu. Kemudian amalan lain, tutup aurat. Bila dah peringatan hebat-hebat macam ni, tuan guru pesan aurat tu perlu ditutup, wajib. Di rumah pun jaga, di luar lagi hebat kita jaga. Janganlah kita nak menunjuk lagi, janganlah kita nak menindakkan apa yang dihukum oleh Allah Ta'ala. Yang ketiga, menyempurnakan wuduk pada waktunya. Antaranya cara dengan khusyuk dalam solat itu ialah bila wuduk diambil secara sempurna. Wuduk tu, bila solat, cara wuduk kita ada kesempurnaan. Tu kadang-kadang susah nak khusyuk pasal apa? Wuduk kita tak sempurna. Kelang kabut ambil wuduk. Cari jalan ada kesempurnaan wuduk. Tak tahu, belajar. Jangan ditangguh-tangguhkan lagi. Umur makin lama makin
berumur kita, yang kita bimbang habis umur. Sebab kita ni semua calon-calon bakal jenazah. Yang keempat, menyempurnakan solat pada waktunya. Tepat waktu solat kita, tak boleh tangguh. Ya. Yang kelima, pastikan janji kita ditepati. Berurusan apa yang kita janjikan, tepati. Janji kita dengan Allah Ta'ala pun kita terus, jangan kita tangguh lagi. Yang keenam, setelah berusaha, pastikan kita bertawakal kepada Allah Ta'ala. Apa benda kita usaha, kita serah terus pada Allah Ta'ala. Pergantungan kita bukan manusia, kita bergantung dengan Allah Ta'ala. Wa fawwidhu amri ila Allah, innallaha basirun bil ibad. Surah. Yang ke-8, 7. Sabar dengan perintah Allah Ta'ala, kerana perintah yang sukar akan menjadi senang bila kita istiqamah setelah menjadikan ia suatu kebiasaan ataupun tabiat. Kena ada bab sabar. Ya. Sabar atas perintah Allah Ta'ala. Bila perintah yang sukar akan menjadi senang, ya. Bila perintah yang sukar jadi senang bila kita istiqamah, yakni setelah menjadikan ia suatu tabiat. Allah suruh sembahyang 5 waktu, tak boleh tangguh, tak kira apa suasana pun tetap sembahyang. Yang ke-8, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala apa yang kita dapat nikmat ataupun anugerahnya. Jangan dipandang kepada nikmat itu semata-mata, tetapi hendaklah dipandang kepada siapa yang kita dapat kurnia nikmat itu. Kecil ke nikmat itu, besar ke nikmat itu, jangan dipandang bab tu. Yang dipandang siapa yang bagi nikmat. Sama macam kita buat dosa. Kalau kita buat dosa, bukan pasal dosa tu. Yang hebatnya kita, kepada siapa kita buat dosa. Dosa tu kepada siapa kita buat. Tu. Yang ke-9, makan yang halal. Pastikan cari jalan untuk kita makan yang halal. Jangan kita tangguh, jangan kita main syak-syak, main 50-50. Itu masalah besar kita. Jangan kita tersubahat. Terasa pula. Ada yang halal, ambil yang halal. Ya, jangan. Sebab tu bila jaga Allah Ta'ala, Allah jaga kita. Yang ke-10, tetap pendirian kita terus menerus. Ya. Pendirian kita ni tetap terus menerus. Jangan kita tangguh-tangguh, jangan kita dalih-dalih. Itu antaranya. InsyaAllah. Takat tukut malam ni, mudah-mudahan pengisian malam ni dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala. Ya. Tak banyak sikit, kita ada perisai, jaga silaturahim kita, jaga, jaga silaturahim, macam-macam kelebihan yang kita dapat tadi. InsyaAllah selamat kita di dunia, selamat kita di akhirat. Mana yang baik daripada Allah Ta'ala, buruk daripada saya. Kita jumpa lagi malam besok untuk surau, esok hari Isnin, insyaAllah. Isnin insyaAllah 8 hari bulan. Besok insyaAllah online maghrib, Batu 14 Puchong, InsyaAllah. Saya cuba pagi besok untuk subuh, ya, untuk cari masjid mana yang saya nak tujukan. Tapi petang besok maghrib di masjid Batu 14 Puchong, Kampung Baru Batu 14 Puchong, insyaAllah. Takat tukut malam ni, mudah-mudahan pengisian malam ni daripada dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala. Ada kelebihan, ada bekal sedikit, tak banyak sedikit untuk kita teruskan. Saya ucapkan ribuan terima kasih dan selamat Hari Raya. Mana yang menyokong, mana yang terus istiqamah dengan kuliah kami di sini. Ada kelemahan, mohon bagi jelaskan, mohon komen. InsyaAllah. Yang hebat tu yang Maha Esa ialah Allah Ta'ala. Sudahi surah Al-Fatihah. Iya, kena berdiri, kena senang.
Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wasahi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbir imanana wa ahsin a'malana wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anil syarri amrina wa wadina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, ya Allah, panjangkanlah umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, masyaallah la yasuqu hayallah. Bismillah, masyaallah la yasrifu suwayallah. Bismillah, masyaallah man kana min ni'matin faminallah. Bismillah, masyaallah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asma. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi azab. Bismillahil kafi. Bismillahil mu'afi. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi syawfun awla fi sama'i sami'un alim. Bismillah ala nafsi wa dini. Bismillah ala wa mali. Bismillah ala kulli syai'in atani rabbi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an azjaruka wa jalla tanaluka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairu. Allahumma inni a'udzubika min syarri kulli jabbarin ani wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'i su wa min syarri kulli dabbah anta akhizun bi nasiyatiha inna rabbi 'ala siratin mustaqim. Allahumma ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana la tada' lana maqamina hadza dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la daynan illa qadaitah wa la maridan illa syafaitah wa la faqiran wa la miskinan illa agnaitah wa la jahilan 'alamtah wa la 'adwan illa hazaltah wa la 'aiban illa satartah wa la mayyitan illa rahimtah wa la hajatan min hawajina wal akhirah laka fiha ridha wa lana fiha salah illa qadaitah wa yassartahu wasrah sudurana wa hatim bis salihati a'malana ya maulana rabbal alamin. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ahlika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi zambi faghfir fa innahu dzunubun illa anta. Allahumma bihaqqil Fatihah wa sirril Fatihah ya farijal hammi wa ya kashifal ghammi ya man ibadi wa ya ham ya dafi'al bala ya Allah wa ya dafi'al bala ya Rahman wa ya dafi'al bala ya Rahim idfa'anal ghala wal waba wal fahsya wal munkar wasuyu fal mutalifah wasyada'ida wal mihan ma zahra minha wa ma batana fi baladina hadza hasata wa bil muslimin amana wa tashaw qadira tahassanna bi zati wal jabr wa tasanna bi malakul allazi la yamut isrif annal bala wa ba innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar. Allahumma ansur Islam wa muslimin. Allahumma ansur Islam wa muslimin. Allahumma ansur Islam wa muslimin mujahidin fi kulli makan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wa sallallahu wasallam alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah. Terima kasih.